Hello. Oh, ah. Udah. Baru mau. Ujala, Pak, ujala. Hello. Pohon bersih hari Rabu sana. Pohon bersih. Lautan Kau beli sor, nama si malai jinu bo. Jinu malai. Antara bi office bi, terus si roksi ham tiga. Roksi kaya. Nama si kara tu. Hai, ma apa sih kerana? Hai, kecik kerum, kip kerum. Kecik kerum sahaja. Tiup botol kip apa? Botol kah mana? Mali macam ni, sor mandi. Agari gila so curut soru agari gila curut. Isu curut so yes tu he. Boleh buat mandi boleh buat makan. Tapi pelgar. Lani punya lah. Paper kau ni, siri paper kau ni mati mik dia lah. Siri paper itu tu chulur mesti. Hotel sih na, eh ada. Tapi tu kulla paun tu, ha, khatar ke paun tak kita. Tapi tu boleh lah. Tapi cek kau ni lah. Oh, yeah. Oh, yeah.